بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب يسر ولا تعسر وتم بالخير يا فتاح وبك نستعين نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه الفاطحين بهديهم إلى الحقيقة المجازة أما بعض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نظر الله امرأ سمع مقالتي ووعاها ثم أداها كما سمع. Rubba muballagin Aw amin sami'in Aw kamakala alaihimu salatu wassalam Jadi Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan rahmatnya Dengan kasih sayangnya Allah subhanahu wa ta'ala Masih lagi memberi kita peluang Untuk kita melakukan amalan-amalan Yang disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Untuk Keimanan ini iza sarat ka hasanatuka iza sa'atuka sayiatuka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang mafhumnya apabila wa anta mu'min tanda satu orang mukmin itu ialah apabila dia melakukan kebaikan dia akan merasa dia suka dengan kebaikan yang dia lakukan dan dia rasa sedih dengan keburukan dan kejahatan yang dia lakukan itulah Nabi kata sallallahu alaihi wasallam mengatakan itulah tandanya seorang mukmin. Jadi untuk kita melakukan kebaikan kita kena seronok. Ha, kita kena seronok untuk buat kebaikan. Ha, untuk menyatakan itu Nabi kata tanda orang itu orang yang beriman. Insya-Allah kita sambung balik pengajian kita pada muka surat iaitu 151 iaitu pertanyaan tentang iman lagi antuk mena bil qadri. Yang ini beriman dengan takdir. Semalam telah kita mendefinisikan sedikit Uh, tentang uh, macam mana untuk kita memahami takdir. Okey kita ulang sedikit sebanyak lagi supaya mudah kita faham makna takdir. Yang biasanya disalah erti dan disalah fahami oleh golongan masyarakat dan orang-orang awam. Sebab apa? Takdir ni dia kata ketetapan Allah. Ketetapan Allah sebenarnya takdir itu ialah ilmu Allah. Allah, semua perkara yang berlaku itu di dalam pengetahuannya. Kita tengokkan bagi manusia, kita ulang sedikit semajak yang semalam. Bagi manusia, dia ada tiga zaman: zaman yang lepas, zaman yang akan, zaman yang sedang (past tense, future tense dan present tense). Dalam bahasa Arab dia panggil malui, mustaqbal dan hal untuk perkara yang akan datang untuk perkara yang akan datang ialah tidak ada siapa yang tahu kecuali Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu pada kita baru kita tahu. Itu pun kita tak akan tahu. Ha, dipanggil ilmu taqwiniyah, ilmu taqwiniyah. Ada sebahagian anbiya diberi ilmu ini yang mana dia boleh tahu perkara yang akan datang itu pun bersangkut paut tentang mukjizat dia sahaja. Misalnya Nabi Khidir alaihi salam. Beliau diberi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ilmu takwiniyah iaitu ilmu yang mana boleh tahu benda yang akan datang. Kenapa uh, dia bunuh anak yang kecil? Kerana kenapa dia menebuk perahu? Kenapa terpaksa mendirikan bangunan yang hampir runtuh? Yang ditanya oleh Sayyidina Musa alaihi salam kepada beliau. Jadi apabila Sayyidina Musa alaihi salam ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Siapakah orang yang paling berilmu? Dia jawab, Ana, saya. Allah tak suka dengan jawapan Ana. Ana ni dipanggil Ananiyah. Sifat Ananiyah ni, sifat yang mana mesti kita kena buang dalam diri kita. Sifat keakuan. Aku lah semua aku. Semua aku, semua aku, semua aku. Tak. Kita lakukan semua itu tadi dengan rahmat Allah Subhanahu. Allah tak suka sebab tu Allah perintahkan Sayyidina Musa AS untuk pergi belajar dengan Sayyidina Khidir AS. Nabi Khidir AS sahaja seorang Nabi saja. Sayyidina Musa AS seorang Nabi serta Rasul diperintahkan untuk bela untuk untuk belajar sebab apa benda yang tak tahu benda yang tak tahu ilmu Allah tadi jadi kesudahan cerita yang mana Sayyidina Musa AS tak dapat lagi nak belajar maka bila terakhir terakhir Iaitu bila pertemuan Sayyidina Musa AS Dengan Sayyidina Khidr AS Hampir berakhir Maka beliau ber, mereka berdua Beliau berdua berada di tepi laut Dan di atas satu perahu Di atas satu uh, tunggangan perahu Dan pada masa itu Nabi Khidr AS kata ada seekor burung yang sedang hinggap di perahu tersebut dan sedang meminum air. Dan ada sedikit titisan air yang terdekat pada paruh burung tersebut. Maka Syedina Khidr AS kata, Musa, Musa. Ilmu saya dengan ilmu kamu. Ilmu saya kamu tak tahu. Ilmu kamu saya tak tahu. Ilmu yang ada pada Nabi Khidr. Ha? Nabi Khidr ilmu taqwiniyah. Dan ilmu yang ada kepada Nabi Musa ilmu syara'iyyah. Tentang hukum akan. Tentang khair. Tentang Taurat. Jadi... Nabi Khidir kata Musa Ilmu yang ada pada kamu Dan ilmu yang ada pada saya Bila kita cantum dua Dia sepertilah Titisan air yang terlekat Pada paruh burung tersebut Lautan itu Ilmu Allah Takdir itu sebenarnya ilmu Allah Takdir itu adalah keputusan dan ketetapan Di dalam pengetahuannya Takdir itu kita namakan dia ilmu Allah Khair Bagi manusia terdapat tiga zaman Satu zaman maudhi Satu zaman mustaqbal yang akan datang Tak ada siapa yang tahu Ilmu ini kita panggil dia ilmu taqwiniyah Dan Allah SWT bagi pada orang-orang yang tertentu sahaja Tapi tak semuanya Tak semua, tak semuanya Allah yang mengetahui segala-galanya Jadi tak ada siapa yang tahu tentang ilmu ini dan yang pengetahuan ini tentang yang akan datang yang sedang berlaku ada dua kategori satu yang nampak di hadapan kita panggil dia hadir satu yang belakang tak nampak kita panggil dia gaib yang tak nampak pada pandangan mata kita sewaktu hadir sewaktu zaman hadir waktu present ni kita tak nampak tak ada siapa yang tahu yang yang depan kita saja kita nampak saya ni nampak hanya kamera je kat depan tak tahu apa kiri kanan belakang depan tak tahu apa yang berlaku jadi apa yang nampak kita tahu dan apa yang tak nampak kita tak tahu itu yang sedang berlaku dan apa yang telah berlaku apa yang telah berlaku yang sudah berlaku pada orang lain kita tak tahu pada dunia ni apa yang berlaku pada sekian tarikh dan semua kita tak tahu kita tidak boleh mencakupi dan merangkumi kesemuanya dan apa yang telah berlaku pada diri kita pun kita tidak dapat mengetahui kita tak tahu apa yang berlaku pada diri kita yang sudah berlaku pada diri kita kita terlupa dan kita tidak boleh mengingati Ha, yang kita sudah buat pun kita tak lupa Kita tak tahu kadang-kadang tarikh-tarikh keramat saja kita ingat tarikh kahwin Itu pun tu sampai terlupa dah Kali kira 40 tahun tu dah terlupa dah Kadang-kadang orang rumah ha, uh, Isteri kita dia buat celebrate ke Dia kata dia bawa satu kek Macam-macam lah dia nak celebrate Untuk hari perkahwinan Orang tua tu kata Engkau ni lepas Engkau ni lepas tabiat apa ni? Ada apa ni? Oh bang, bang tak ingat ke? Satu Mei Ialah tarikh perkahwinan kita Oh tu lupa Dah 30-40 tahun lepas Jadi tarikh perkahwinan pun boleh lupa Jadi pengetahuan manusia tu terlalu cetek Bagi Allah Bagi manusia tu ada tiga zaman Telah, sedang dan akan Bagi Allah Bagi Allah Bermula Allah cipta dunia Bermula Allah cipta dunia ni Bagi Allah tu Mula Allah cipta dunia Sampai hari kiamat semua peristiwa yang berlaku Itu ialah hadir Maknanya sedang berlaku Sedang pun dalam keadaan hadir Tak terselindung sedikit pun pada pengetahuan Allah Mana Allah mengetahui apa yang bergerak segala-galanya Pengetahuan itulah kita namakannya tak hadir Pengetahuan itulah yang tidak tersembunyi itulah kita namanya takdir. Takdir itu ialah pengetahuan Allah yang kita tidak ketahui. Semalam saya telah bawa satu cerita tentang seorang guru yang memberitahu muridnya, "Mari aku nak beritahu kamu satu contoh. Satu satu ibrah dan satu contoh yang untuk untuk kamu fahami tentang takdir." Maka dibawanya pelajar tadi di tepi laut dan disuruh pelajar itu untuk apa dia? Disuruh pelajar tersebut... Menggali lubang dua kaki isi padu. Dan diperintahkan pada pelajar itu untuk memasukkan air lautan... Keseluruhan lautan di dalam lubang dua kaki tersebut. Dalam lubang dua kaki tersebut untuk masuk air lautan tersebut. Pelajar itu kata, Tuan Guru, lubang yang dua kaki isi padu ini... Hanya boleh diisi dengan air setakat kemampuan dia, kebolehan dia... Ialah sampai dua kaki je Dua kaki isi padu sahaja Tak boleh nak masukkan semua air lautan dunia Maka Tuan Tuhan kata Itulah otak kepala kau Itulah pemikiran kau Itulah ilmu kau Nak masuk semua lautan air Tadi tak boleh Lautan tu lah ilmu dan pengetahuan Allah Ilmu tu pengetahuan lah Pengetahuan Allah Lautan itulah pengetahuan Allah yang mana dan yang cetek itu yang sedikit itu adalah pengetahuan kamu. Jadi ilmu Allah itu bermula Allah cipta dunia sampai hari kiamat bagi Allah peristiwa itu hanya satu zaman sahaja zamanul hal dan hadir dan yang kesemuanya tidak terselindung itulah kita namakannya takdir ilahi. Takdir ilahi. Okey kita baca antum mina dalam masalah takdir, perkataan antuk mina, perkataan beriman tu diulang. Hendaklah kamu beriman dengan takdir. Kenapa diulang? Sebagai satu penekanan. Sebab nak beritahu satu benda yang penting. Satu bentuk, satu sebagai penekanan di dalam perkara ini. Dalam perkara takdir ni, dia ditekan balik, maka dia diulang dengan perkataan antuk Kerana ramai daripada golongan umat baginda... Sallallahu Alaihi Wasallam yang tergelincir dalam masalah ini. Berdasarkan pandangan insan, ada tiga zaman madi iaitu yang telah berlalu, mustakbal yang akan datang dan hal iaitu pada ketika ini. Zaman yang lalu, seorang itu hanya dapat mengingati beberapa peristiwa penting dalam kehidupannya dan banyak peristiwa dan perkara yang tidak dapat diingati keseluruhannya. Begitu juga perkara yang berlaku pada saat ini dan pada ketika ini Insan hanya mengetahui perkara yang berlaku di hadapannya Iaitu hadir dan berkaitan dengan dirinya sahaja Itu pun tidak sepenuhnya Tidak merangkupi dan mencakupi sepenuhnya Apa yang berlaku di luar batasan penglihatan Atau di negerinya Tidak dapat Tidak dia mengetahui ilmu insan itu sangat terbatas bagi Allah bagi Allah hanya satu zaman sahaja bermula Allah cipta dunia sampai hari kiamat satu zaman sahaja tiada zaman madi yang telah lepas past tense tiada zaman mustaqbil tidak ada yang akan datang sebelum Allah menjadi bumi dan langit Allah mengetahui apa yang berlaku sehingga hari kiamat secara detail atau ha, hingga hari kiamat kenapa perkataan semua datang hari hadis ni hingga hari kiamat so per, uh, per, uh, apa yang akan berlaku hingga hari kiamat Allah tak tahukah ha itu dia ada perbahasan nanti di dalam hadis kita ha, akan dalam perbahasan dalam bab takdir cuma kita nak bagi tahu bermula Allah cipta dunia sampai hari kiamat semua benda yang detail detail satu persatu macam kita kat satu sen pun ha, Pengurusi di masjid kami dia orang accountant. Satu sen pun dia kira Dia kata Ustaz Snow Satu sen tak boleh Saya kata Haji satu sen aja Haji kira Bukan lima sen pun Eh satu sen tu kalau tak cukup Dia tak boleh jadi sejuta Maksud dia kira satu sen Detail Kita orang lima sen Puluh sen tak kira dah Maksudnya Semua detail Allah tahu Jurang Tengok eh Ilmu Allah Ta'ala tadi Jurang yang paling dalam Dalam dunia ni Di dalam dunia ni iaitu kedalamannya ialah 11 kilometer iaitu dalam batu 6.8 kilometer 28 average. Average, ialah merupakan uh, lokasi paling dalam di dalam di atas permukaan kerak bumi uh, paling tinggilah jadi uh, uh, jurang ni jurang ni jurang Mariana ni jurang Mariana ni merupakan lokasi paling dalam pak ni di, di footnote tu pergerakan bumi di kerak bumi Jurang ini terletak di dasar Lautan Pasifik di timur dan di selatan Kepulauan sebelah timur tapi selatan Kepulauan Mariana di timur Mindanao di Pulau di, Fulau, di Fulau, di, Filipina. di Filipina. Ini jurang ini paling dalam ni dalam dunia ni laut paling dalam ni ni panggil teluk teluk paling dalam ni jurang Mariana dia panggil. Everest, ketinggian Everest ialah 8848. 8848 saya jumpa satu orang, kereta dia nombor 8848 tapi saya tulis sini 8850 untuk penggenapan. Tapi ketinggian Everest dikira 8848. Maka saya tengok satu orang Dia banyak kereta Dia orang businessman Banyak kereta Nombor kereta dia 8848 8848 8848, 8848. Saya kata, Haji, apa hal 8848, 8848? Ustaz tahu tak 8848 tu apa? 8848 adalah ketinggian Everest. Cita-cita saya, target saya setinggi Everest. Oh, sahabat saya kata kereta Haji dekat 20 butir, 8848 semua. Maksudnya dia bersungguh. Kesungguhan dia. Begitu juga kita dalam agama, kita mesti bersungguh. Tinggi kesungguhan dia tu Macamnya Everest uh, Pergi ke Everest pula macam mana tak tahu Jika gunung Everest ni Lebih kurang 9km lah Lebih kurang 9km 8848 dekat 9km dah Dimasukkan dalam jurang tadi Maka Everest tu tenggelam 2km lagi bu uh, Laut tu dalamnya 2km lagi Jadi jika gunung Everest dimasukkan ke dalam jurang Itu pun akan tenggelam tetapi nak bagi tahu biji pasir eh, Biji pasir yang bergerak di dasar lautan yang paling dalam itu pun Dalam pengetahuan Pasir yang bergerak di hujung lautan tu Allah tahu Dalam ilmu dia Dalam pengetahuan dia Tak tersembunyi langsung Tidak yang ada ilm alimul kaybi wasyah ilmu Allah itu mencakupi sesuatu yang nampak dan yang tak nampak Allah kata nampak tak nampak itu sebab dia dia bercakap dengan kita ha, bagi kita ada nampak tak nampak jadi Allah kata engkau tak nampak aku nampak ha, itu pengetahuan Allah tadi Allah mengetahui segala sesuatu angin yang bergerak daun yang berjatuhan binatang yang berjalan semut yang melata burung yang berterbangan sehingga segala sesuatu yang diam dan bergerak pada hari Adam yang pada bumi diciptakanlah bumi cipta sebelum tu lagi tapi nak bagi tahu pada hari Adam diciptakan hingga hari kiamat tadi kata pada mula Allah cipta bumi Adam tu cipta lepas tu ah ha, tu kenapa dia kadang-kadang dia, di segi bahasa saja kita bercakap sedemikian. Jadi pada hari Adam diciptakan sehingga hari kiamat saja sahaja sama sahaja dalam ilmu Allah. Maknanya Allah tahu setiap kali segala pengetahuan ini dinamakannya takdir. Pengetahuan Allah. Jadi ketetapan yang berada di dalam pengetahuannya itulah namanya takdir. Ha, jadi, Mat, kenapa tak datang masjid? Allah dah takdir dah, Ustaz. macam mana? <tak, tak boleh. Aha, ya, tak boleh. Begitulah. Dan permasalahan ni sama je kita dengan sahabat Nabi SAW. Dia jawab pun sama je. Dalam kita dalam kita babu tahajud di dalam kitab syarah hadis Bukhari hadis, uh, hadis, kedua di dalam bab kitab babu tahajud bab uh, tahajud Aha. Satu ketika Nabi SAW mengejutkan Sayyidina Ali untuk bangun tahajud Satu ketika Sayyidina Ali, Nabi gerak dia, Nabi kejut dia bangun tahajud Bagus, tak jumpa dah dalam dunia ni Pak Mentua kejut menantu bangun tahajud Sekarang Pak Mentua nak kejut menantu bangun salat subuh pun susah tak, tak, kejut biarlah, tak apalah bau kahwin ni. Tak kejut pun menantu bangun semayang subuh tapi Rasulullah sebagai pak metua kejut menantu bangun solat subuh. Ha, bangun solat tahajud. Tapi Sayyidina Ali tak bangun. Selepas keesokan paginya Nabi tanya dia, "Kenapa engkau tak bangun semalam aku kejut?" Apa Ali jawab? Macam kita jawab. <laughs> Ali kata, "Dah takdir Allah Taala saya tak bangun." Nabi telah tepuk paha dia. Ya diribu faqidhu dalam riwayat tu Nabi tepuk paha dia yadribu fakhizahu nabi menepuk pahanya tengok eh ada orang kita tak boleh marah kita pakai pukul anak sindir menantu ah ha, dalam bahasa kita dalam peribahasa kita kan pukul anak sindir menantu menantu teta -teta tak boleh marah menantu takkan nak marah wau <tuh> kau nak marah macam mana menantu ah ha, pukul anak sindir menantu nabi pukul paha dia tu Ha, itu dalam peribahasa Melayu pukul anak sini menantu duduk pukul anak kita duduk pukul anak kita sebenarnya di mak mertua tu sindir kita maksudnya dia tak setuju lah dengan apa yang kita buat tapi nak marah tak boleh ada orang yang mana kita tak boleh marah kita lepas geram di diri kita Geramnya yang kita lepas geram macam tu dan kita tak boleh marah kita tak boleh marah. Kita geram. Ha, kita lepaskan geram. Jadi, Nabi takkan nak marah pada Syedina Ali. Bukan Nabi. Nabi tak setuju. Ali jawab macam tu. Allah Ta'ala dah takdirkan saya tak bangun. Nabi pun tepuk paha. Ya teribu fakhizahu. <tapak cairan: tari��kan> Apa maksud ulama? Li <tari> ta'asubi. Kerana <tari> nak menzahirkan rasa tak puas hati dengan jawapan Syedina Ali. Ha, tak puas hati. Tak boleh tak boleh salahkan takdir. Takdir itu pengetahuan Allah. Sebab itu bagi kita manusia ada usaha. Ada usaha. Bagi kita di dalam Ahlus sunnah wal jamaah kita ada usaha. Cuma usaha kita terbatas. Ha, ni yang mazhab-mazhab yang sesak ni, faham yang sesak. Mu'tazilah dan khawarij mengatakan mengatakan apa dia? Allah subhanahu wa ta'ala mencipta dalam kitabul iman dulu kita telah terangkan Bahawa mengatakan Allah mencipta manusia Tetapi manusia itu mencipta segala perbuatannya Jadi mutazilah dan khawarij Dia sesat, dia kata apa? Sebab apa? Segala perbuatan manusia itu Tidak termasuk di dalam takdir Allah Sedangkan Allah dah jawab Wallahu ya'lamu ya Eh Allah ta'ala jawab Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ta Wallahu khalaqakum. Allah lah yang mencipta kamu dan Allah lah yang mencipta ta'malun ta segala perbuatan kamu. Jadi kamu dicipta oleh Allah dan perbuatan kamu juga dicipta oleh Allah dan Allah mengetahuinya. Cuma Allah bagi kita usaha yang kita panggil dia kasib dalam bahasa Arab. Jadi Mu'tazilah Khawarij mereka sesat ni, mereka mengatakan takdir tu perbuatan manusia itu tidak termasuk di dalam takdir. Ha, kita kata berusaha, kita tak menentukan. Oh jadi kita kena usaha. Eh jika kita tak berusaha Kita tidak boleh mengubah kaum kita Tidak Maksudnya itu kita tak menafikan takdir Itu dari segi percakapan sahaja iman kita Bahawa kita percaya Kesemuanya itu datangnya daripada takdir Allah Subhanahu SWT Jadi Allah SWT bagi kita usaha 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 itu kita panggil dia kasih Bagi insan Bagi insan Bagi kita Allah Bagi ahli sunnah wa Jumaat, Allah itu khalik mencipta kita dan Allah itu juga khalik kepada afaal kita, perbuatan kita. Ha, tapi kita adalah kasib, berusaha. Allah Taala bagi kita usaha. Ha. Wa ma tasha'u na illa an yasha Allah. Wa ma tasha'u satu iradah, keinginan. Sebab Allah kata dalam hadis kursi, turid wa urid. Ya ibadi, turid wa urid satu keinginan kamu. Satu apa yang kamu nak, apa keinginan kamu ada turid wa urid dan satu keinginan aku wala yakunu illa ma urid apa yang berlaku mengikut apa yang aku inginkan tapi Allah buat satu satu kaedah Insallam tani fi ma urid a'taitu ka fi ma turid wa inna tani fi ma urid ata'abtu ka fi ma turid wala yakunu illa ma urid in tani fi ma urid jika kamu serahkan segala Keinginan kamu Macam mana apa yang kami nak Apa yang kita nak Kita sandarkan kepada apa yang Allah nak ha. Sebab kita ada keinginan Allah bagi kita keinginan Cuma keinginan kita Tadi kita sandarkan kepada apa yang dikendaki oleh Allah 1>. Salam tani fi ma Apa macam mana aku nak kau Kehidupan kita ni Dalam Urdu kata Ji cahai zendegi cor ke Ji cahai zendegi cor de Rab cahai ke zendegi go kezar le ji chai ki zindagi apun ko kita tu kita tinggal semua tapi ji chai ki zindagi ki chhod de allah rab chai ki zindagi ko guzaar de maka kita hiduplah kita ikutilah sebagaimana yang diketaki oleh allah allah nak no, kita allah menjadikan kita manusia bernama mukallaf kita ni bernama mukallaf diberi tanggungjawab maka kita kena tunai tanggungjawab kita kepada Allah Subhanahu kita kata tak takdir segala takde kita kena tunai tanggungjawab kita kepada Allah Ah cuma cuma tengok eh Bila kita bincang tentang takdir dia ada dua bila bila dunia manusia kata ada usaha bila dunia manusia kata ada usaha tapi bila akhirat manusia memeluk tubuh tak boleh salah Mat kenapa Mat kenapa tak datang masjid Allah dah takdir dah. Ha, dia serah kat dia serah kepada takdir. Dia tak ada usaha di situ. Tapi dunia mat. Kenapa 1 Mei pun buka juga kedai hari cuti ni? Ustaz, kalau kita buka kedai masyuk sebab kedai hari ni orang tutup. Dan kalau kita buka ramai pembelinya so masyuk. Maknanya manusia mengatakan ada usaha untuk dunia. Tetapi bila akhirat manusia hanya berlepaskan diri sahaja. Ah ha, manusia lepah dia okeylah tak apa. Ah ha, jadi itu wa inna za'ani fi ma urid jika kamu menentang apa yang kami inginkan. Allah kata apa? Ata'abuka fi ma turid. Aku akan letihkan kamu terhadap apa yang kamu inginkan. Wala yakunu illa ma urid. Apa yang berlaku mengikut apa yang aku inginkan. Jadi kita ada usaha, ada usaha, ada batasan usaha. Untuk ini, usaha ni Satu kisah, satu contoh Diberikan oleh Asatizah kami lah Ustaz-ustaz kami Dia kata satu orang raja Nak cerita tentang usaha ni Satu orang raja Dia ada satu orang tabib lah ha, Satu orang Cerita satu Satu orang raja Satu orang raja ini Satu orang raja, dia ada satu orang tabib dia ada tabib Yang mana tabib ni Kan dia tahu lah sedikit sebanyak Jadi dakwa tabib itu Mengetahui lah benda yang akan datang Haa begitu Maka raja pun panggil tabib tadi Raja pun Panggil tabib tadi Bila raja panggil tabib tadi Raja kata Tabib Dalam bilik Empat bilik ni Ada empat pintu A, B, C, D A, B, C, D Ada empat pintu Maka Beritahu saya Pintu mana saya nak keluar Pintu A ke Pintu B ke Pintu C ke Pintu D Kalau salah Saya bunuh kamu Tabib tu pening kepala Sakit kepala Dan kalau dia beritahu pintu A Depan Raja Okey Sekarang tuanku keluar pintu A Tuanku nak keluar pintu A Dah dikatakan keluar aku Tuanku keluar pintu A Lepas tu Tuanku tak keluar pintu A Tuanku keluar pintu B Habis dia Ataupun dia kata Tuanku keluar pintu B Tuan ku pun keluar pintu B. Ah, Tuan ku kata kau ni pukau akulah. Aku tak boleh nak buat apa, aku kena ikut arahan kau. Maka dia kata macam ni, "Tuan ku, salah saya nak beritahu. Macam inilah Tuan ku. Saya bagi satu kertas kecil pada Tuan ku. Macam satu kertas kecil lah. Dalam tu tulis pintu mana Tuan ku nak keluar. Pintu mana Tuan ku nak nak keluar? Pintu mana Tuan ku nak, nak keluar?" Ah ha, begitu. Okey okey. Dia kata begini. Dia pun pagi. Aku setuju, aku setuju, aku setuju. Ya. Maka dia pun keluar daripada tempat itu. Dia saya keluar daripada sini, Tuan Ku keluarlah. Saya tulis dalam dalam dalam, dalam, dalam kertas kecil tu, Tuan Ku bila nak keluar. Pintu mana Tuan Ku nak keluar? Maka Tuan Ku selepas Tuan Habib tadi keluar, Tuan Ku pun panggil dia punya khadam. Khadam. Khadim dalam bahasa Arab Melayu panggil khadam Khuddam sebenarnya Untuk plural pada, pada perkataan khadim Tapi Melayu panggil khadam lah Oh khadam khadam lah Bahasa Melayu kita Melayu Arab di Melayu kata Jadi sebenarnya khadim Jadi dia panggil. Maka kata raja, bawa pintu, bawa tangga, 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 bawa tangga. Kenapa tuanku? Saya tak nak keluar pintu A, saya tak nak keluar pintu B, saya tak nak keluar pintu C, saya tak nak keluar pintu D. Kod, kod orang tu teka betul dalam dalam kertas ni tulis. Saya nak keluar pintu E. Pintu E mana? Melalui bumbung. Tangga dia ambil, maka dia keluar pun melalui bumbung. Tanpa pintu A, B, C dan D. Tapi pintu yang kelima yang tak dijanjikan. Oh dia kata memang dah Mana kawan tu tahu Kita nak keluar melalui bumbung pintu yang kelima Pintu E Bila setelah dia keluar Dia pun bacalah surat tu Apa tuan-tuan tahu Ditulis apa dalam tu Tuanku keluar melalui bumbung Iaitu pintu E Haa Ha? Ha? Di sini nak beritahu cerita Kita ada usaha tetapi kesemua itu dalam takdir Allah. Maka Tuhan ku tadi dia keluar melalui bimbang atas usaha dia. Maknanya dia ada keinginan usaha dia. Tapi Allah dah tahu dah. Semua itu dalam pengetahuan Allah. Dalam takdir Allah. Nanti kita bahas dalam bab takdir surah. Sebenarnya ada 46 hadis yang dibawa oleh uh, pengarang di sini. Untuk kita memahami secara terperinci lah, bukan terperinci juga maknanya kita sekurang-kurang kita tenang di dalam bab takdir ni ha, begitu etikot kita, insan itu bukan qadir mutlak, bukan insan tu dia yang menentukan segala ha, dan bukan majbur mehas, majbur mehas ni je, macam jabariyah, jabariyah ni kita tak ada apa Allah Ta'ala apa ha, tu dalam percakapan lain untuk membentuk yakin tapi etikot kita ni manusia murjiah pula satu golongan murjiah ni dia kata kita Islam lepas tu kita buat apa pun dosa ke apa semua ke kita akan masuk syurga juga kita dosa prof Wa tasya'u illa an yasha Allah. Kamu tidak dapat menentukan, kamu tidak dapat menentukan kemahuan kamu mengenai sesuatu pun kecuali dengan cara yang diatur oleh Allah, Tuhan yang memelihara dan mentadbir seluruh alam. Segala iradah insan bergantung kepada iradah Allah. Iradah tadilah. Wa ma tasya'u na illa. Allah Ta'ala memberi insan itu ikhtiar Tetapi tidak sepenuhnya ikhtiar itu milik insan Berlakunya Tapi kenapa berlakunya penyesalan Kalau kita kata majbur Kita dipaksa Bila orang itu dipaksa dia tak Bila dia di remote control kan Kita kata kita ni dah remote control no? Oh. Jadi kalau kita remote control Dia tak akan rasa Maksudnya panggil robot Robot tu dia tak ada feel Dia tak ada feel tau Dia tak ada dia tak ada sentuhan Dia tak ada feeling Dia tak ada feel sebab dia tu di remote control kan. Manusia tidak macam tu. Manusia bukan robot. Manusia bukan robot. Sebab apa? Robot dia tak akan berlaku penyesalan. Tetapi bagi insan kita menyesal. Ya Allah. 8 hari dah ni bulan puasa ni. Quran pun 8 juzuk tak boleh habis lagi ni. Ha, kita menyesal. Sebab tu. Allah, baru 6-5 juzuk baru ni. Patutnya hari ni hari ke-8 dah 8 juzuk dah kuat-kuat khatam satu Quran malam puasa ni Imam Syafi'i pun 60 kali khatam. Mana kita menyesal? Mana ada ada penyesalan tak ada? Belakunya penyesalan menunjukkan insan itu bukan majbur kerana ada perasaan padanya dan bukan seperti robot. Iradah Allah namanya wujud dan iradah insan namanya talabil wujud iradah Allah tu nama dia wujud iradah Allah tu nama dia wujud ha iradah insan tu namanya talabi wujud iza arada syai'an an yakullahu hukm fa fayakun. setiap pekerjaan telah dibuat keputusan siapakah mukmin dan siapakah kafir banyak mana amal yang akan dilakukan semuanya telah ditulis dan apa yang ditulis itu tidak akan persalahan dengan takdir Iaitu ketetapan yang telah ditetapkan oleh Allah. Manusia akan mendapat rezeki yang telah ditakdirkan. Tapi, apa yang Allah dah tentukan? Aa, Allah dah tentukan. Cuma takdir tu dia ada dua. Mubram dan muallak. Mubram dan muallak. Mubram. Sebab apa? Sebab ada hadis datang. Nabi kata, doa boleh mengubah takdir. Eh, macam mana doa boleh ubah takdir Sedangkan takdir itu dah tetap tak boleh berubah Maka ulama' kata Doa daripada hadis Nabi Doa boleh mengubah takdir Ibadat Ataupun sedekah yang kita kerjakan Boleh memanjangkan usia oh, Macam mana pula Sedangkan tak boleh berubah Jadi sebab itu ulama' mengatakan Dia ada dua qadak Ada dua qadak ha, Ada dua qadak iaitu ketentuan Allah satu memberan, satu muallaq qada dan qadar ah ha, qadar kita kan beriman kepada qada dan qadar apa itu qada apa itu qadar Ah, ha, kena faham juga di sini terlupa nak cerita tentang qada dan qadar qadar ni begini nak faham qadar qadar ni bila satu orang dia nak buat dia nak buat rumah Maka dia ada plan dalam kepala dia Oh rumah saya keluasan dia 60 x 80 sebuah banglo lah 60 x 80 Mesti ada 4 bilik Setiap bilik ada bilik air Ada 2 ruang tamu Ada satu ruang tamu besar Dan ada satu bilik bacaan Dan lagi ada 2 dapur Dry kitchen dengan wet kitchen Oh ada 2 dapur Orang, oh, perempuan mesti kena ada dua dapur tau Tak boleh satu dapur mesti rumah baru Mana dapur basah mana dapur kering Orang oh, lelaki sama je tak ada dapur pun tak apa So, no. Jadi tak apa kita ikut orang rumah kita Kita buat dua dapur ha, tak apa. Lalu ada kemudahan boleh buat dua dapur Dapur kering, satu dapur basah So dia dah plan dah Plan tak dia? Plan tu itu nama dia kadar Bukan plan, maksudnya Apa rancangan dia tak dia? dia bagi tahu kepada arkitek maka arkitek pun lakarkanlah sebuah plan arkitek pun lakar sebuah plan plan itulah namanya qada sebab rumah akan dibuat mengikut plan tersebut berapa tebal semin berapa bat, berapa ketebalan semin berapa pasir berapa semin berapa tiang ni masa mana besi itu itu detail tu semua dalam ada dalam dalam lukisan arkitek sebab tu arkitek mahal satu-satu bangunan tu arkitek dia mahal upah dia tu sebab dia full dan tak semua orang boleh baca plan kalau tukang rumah tu kan ada orang orang pandai je boleh baca plan tak semua orang boleh baca plan <laughs> jadi plan tu yang dilukis oleh arkitek itu itu nama dia qada dan rancangan itu apa yang diatur itu kita namakan dia qadar. Ha, itu maksud dia qada dan qadar. Maksudnya qadar ni secara ijmali, secara ringkas, secara kasar. Ha, ijmali maksudnya secara kasar. Qada itu secara titil, terperinci, satu persatu sebab tu satu-satu perkara tadi kita kena tanya ahli dia fasalu ahlazikri in kuntum la ta'lamun ta fasalu ahlazikri in kuntum la ta'lamun ta eh tanyalah sepatah kalau tak tahu Tanya ahli zikir Ahli zikir tu bukan maksud orang berzikir Ahli ilmu Kalau kita tak tahu, kita tanya ahli ilmu Kalau kita bukan bidang ekonomi Kita ta kita tanya semua orang, kita tak tahu Jadi kita pening kepala Kena yutun balik kau pinjaman 6 bulan tu Pening kepala tu Dulu kata lain, ni kata lain oh, Bila tanya orang yang faham Oh dia kata tak, ustaz begini Begini, begini Alah kau ingat kau kena bayar lamsam 6 bulan Lepas bulan 9 ni eh? Oh, sebab merendang keluar baru tu Jadi kita tak faham Kita kata oh, Allah buat apa tangguh 6 bulan kena bayar lamsam belok Jadi kita orang tak faham lah Sebab kita bukan bidang dia Kena tanya orang bidang dia ha. Jadi Bidang dia Bidang dia takde Tiada ada dua dapur tu bukan maksud lain ni Takde pun ha. Jadi kita kena tanya orang bidang dia takde Kan ha. Jadi dia ada plan Okay jadi ada kodok, ah itu kodok, kodok dan kadar kadar tu secara ringkas, kodok tu secara terperinci. Jadi kodok ni ada dua, kodok ni ada dua, kodok ni ada dua. Ini secara ringkas saya cerita tu datang hadis enam puluh enam hadis lagi. Secara ringkas kodok tu ada dua, satu kodok mubram, kodok muallak, kodok mubram, kodok muallak. Ah ha, kodok mubram. Tiba-tiba takdir ini panjang sikit lah. Sebab kena fahamkan maknanya. قَضَقْ مُعَلَّقْ قَضَقْ مُعَلَّقْ قَضَقْ مُعَلَّقْ Maksudnya, keputusan yang tak boleh diubah. Ketetapan yang tak boleh diubah, Dan قَضَقْ مُعَلَّقْ Yang ber, bergantungan. Dia berubah dengan sebab tadi. Sebab tu Nabi kata, Doa boleh mengubah takdir. Doa boleh mengubah takdir. Ha, macam tu. Jadi, sedekah boleh memanjangkan usia. Jadi kita boleh faham di sini Kita tengok eh. Satu orang Dia nak faham benda ni ha, Macam mana pula Eh tu Kalau Okey lah kita faham lah Kalau hak Hak mu'alak tu Kita faham lah Kalau kita sedekah banyak ni Allah kata Umur kau 60 Tambah 70 tu. Kita pun tak tahu Jadi kita tak tahu Hak mana hak kau tu Hak mu'alak Hak mana mu'alak Jadi kita berusaha saja Okey Jika kita Jika Jika kita buat baik lah Kita buat baik Kita buat baik Atau kita sedekah tapi kita tetap dalam kodok qadar tak boleh ubah tu macam mana pula nabi kata doa talim boleh mengubah takdir macam mana pula sedekah tu boleh memberi keber, boleh mena, uh, boleh apa uh, sedekah tu boleh memanjangkan usia ni gini nak faham mudah zaman moden ni mudah dah nak faham. satu orang dia ada penyakit darah tinggi dia ada penyakit lemah jantung jantung dia ada penyakit jantung dia ada tiga seranganlah dia ada penyakit umur baru 40 Lepas tu dia pergi jumpa satu kawan Kawan saya Dr. Wan Wan Azman Datuk Dr. Wan Azman Dia bahagian jantung Di hospital, universiti Orang pasti mah ya Anak wayamak Kalau orang pasti mah tahulah Anak wayamak uh, Wayamak Mana tu uh, Selomacair Nak masuk-masuk Jalan macam tu slow macam tu Anak wayamak Wan Azman Dia ni di peringkat abang lah Tapi dalam jemaah ni kita kenal lah dia Dr. Wan Azman boleh datuk dah Dua-dua boleh datuk pun eh Di dalam jemaah kita So dia pakar, dia ketua Dia dia ketua department di dalam US University tu Hospital University tu untuk UM tu Dia bos jantung Jadi orang tu datang ni nak beritahu Mubram Mu'alak ni macam mana Macam mana dengan hadis Nabi nak sesuaikan Dia pun datang umur 40 Bila check Doktor tu kata, ih eh, jantung kau. Sebab apa dia tanya, kenapa saya sakit, boleh sakit jantung? Dia kata. Dia kata, jantung tuan dah tua. Jantung tuan umur 70 lah. Tuan umur 40. Eh, dia kata, kenapa belok jantung kita umur 40 untuk jantung umur 70? Nah, jantung umur 70. Dia kata begini. Berat tuan berapa sekarang? Dia ketinggian 160. 160. Okey, berat tuan berat di 170 ketikiannya. Berat tuan tuan berapa? Berat saya 90 lah. Berat saya 90, 100 dia kata. Okey, berat kamu 100. Lepas tu berat ideal kamu berapa? Dari kepada ketinggian kamu. 70. Maknanya 70 berat kamu. Sepatutnya berat sesuai dengan kamu. Dan 100 berat kamu sekarang. So kamu telah Uh, ah, uh, kamu telah kamu telah betul-betul cikgu nak duduk jiah Dr. Azman tu duduk jiah jadi uh, cikgu uh, cikgu pula berat kamu dah lebih 30 uh, berat kamu dah lebih 30 kilo 30 kilo jadi jantung kamu ni dah heavy duty buat kerja heavy duty kenapa? dia kata kenapa heavy duty? tengok satu orang 30 kilo ni dia kata 30 kilo ni berapa 30 kilo dia boleh fikir dia tak boleh jawab 30 kilo ni doktor azman kata 30 kilo ni dia adalah satu tong gas full tong gas tong gas penuh ha ah, tong gas tu penuh tong gas tu penuh tong gas penuh jika tong gas ni kita pikul dia 30 kilo berat tak? Kita letih tak? Mengah tak? Ha, kalau kita rumah flat pula um, um, Orang yang hantar gas kita tu Bila isteri kita dah habis gas Dia telefon orang hantar tu orang tua Dia kata aku tak larat nak angkat rumah kau tingkat empat Kau panggil laki kau panggil Pelaka laki dia pun turunlah. orang muda Angkat 30 kilo tong gas daripada tingkat satu tingkat empat Lepas naik tingkat empat macam mana? Dia mengah tak? Dia termengah-mengah sebab dia telah angkat 30 kilo berat yang mana empat tingkat naik. So, patutnya jantung dia pump dalam 70-80. Tapi masa dia angkat tu, dia boleh cek jantung dia. Jantung dia dah pump 120 lah per minit. So, dia kena heavy duty. Dia adalah heavy duty. Jadi, dia kena heavy duty. Dia adalah heavy duty. Ah, dia habis dia, dia 30 kilo ni Kamu bayangkan 30 kilo orang angkat barang Dia akan jadi temengah Maka dia kena kerja lebih Dan dia temengah-mengah Dan sekarang kamu ni dah 30 kilo ni Setepanjang hari duduk dengan kamu Kamu bayangkan kamu buang air ada tong gas tak? Angkat kepala kamu Tong gas Kamu pegang tong gas kamu buang air kamu kamu tidur kamu ada tong gas atas dada kamu kamu bayangkan 30 kilo ni tong gas duduk dalam diri kamu Letih tak? Oh, pening dia kata. Oh, dia kata kau bayangkan nak masuk tandas tu tong gas tu atas kepala, duk buang tandas lagi. Oh, <laughs> berat, lu Ah, ha, jadi cuma kamu tak nampak dah dia pergi kat perut sikit, dia pergi kat paha sikit, dia pergi kat beguk sikit belakang ni, dia pergi kat tepi sikit, perut lebih sikit. Jadi 30 kilo. Jadi 30 kilo tu adalah heavy duty. Ha, jadi kamu telah menanggung 30 kilo. Jadi macam mana? Maka dengan sebab 30 kilo lebih daripada badan kamu Maka kamu telah 30 kilo dalam masa 24 jam pergi ke mana-mana membawa satu tong gas Oh, Dr. Azman bagi misal tong gas Baru kita nampak tong gas tidak 30 kilo kita punya berat badan kita dah tambah 30 kilo daripada 70 sepatutnya 70 dah jadi 9 930 kilo dah lebih oh, sebab tu orang perempuan dia tak nak gemuk orang lelaki je gemuk ya, atau perempuan lebih kurang je. Jadi nak bagi tahu lebih dah. Maknanya dia kena buat kerja lebih. Ha, begitu juga kalau qadha ada kita balik pada. Kalau qadha mu'al mubram, qadha mu'allaq. Memang tak boleh berubah dah. Tetapi dia dalam masa yang pendek Allah Ta'ala bagi keberkatan. Masa pendek aja, Tapi macam umur baru 40. Tapi orang jatuh 70. tu misal misal muda. Jadi walaupun umur dia pendek. Tetapi Masya Allah kebajikan dia besar Dia hidup macam kebajikan dia hidup ni Ya Allah umur 60 tahun Mulana Ashraf Ali Tanwi Rahimahullah Tuan Guru, Ustaz pada Tuan Guru saya Peringkat Atuk Umur 60 tahun aja, Tapi Masya Allah hidup dia berkatnya Allah bagi berkat dalam masa 60 tahun tu Boleh tulis kitab dan risalah 1400 kitab dan risalah Saya kitab syarah ni pun tak siap-siap lagi dia boleh tulis 1400 kitab, setiap hari baca 10 juzuk al-Quran. Dan setiap hari berzikir dengan nama Allah, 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 Allah sebanyak berapa kali? Ah ha, 70000 kali. 70000 kali menyebut nama Allah. Ha, menyebut nama Allah, fasil anfas. Maknanya kita bernafas eh, tak, tak, Bukan RM70,000 RM25,000 kali Yang ini kita bernafas sehari semalam Mengikut kajian Ialah kita bernafas dalam RM25,000 uh, hingga RM27,000 sekali sehari Kita bernafas dalam masa 24 jam RM25,000 dalam masa 24 jam Jadi RM25,000 bahagi dengan 24 jam 24 jam tu kita tukar pada saat 60 kali 60 kali 24 8,400 berapa saat tahu Kita bahagikan dengan 25,000 tadi Bahagi dengan 8,000 berapa ratus saat Maka kita akan dapati Eh, 3 dah 8 25,000 25,000 Kita akan keluar 3.49 saat Sekali pernafasan Kita akan keluar Satu kali pernafasan 3 uh, Maknanya 3.49 saat Maksudnya tiga saat setengah sekali kita bernafas. Jadi setiap nafas dia tadi dengan zikrullah. Allah, Allah. Jadi berkat masa dia Allah bagi. Ha, jadi maksud dia, ha, maksud dia panjang usia, maksudnya berkat. Ha, walaupun usia pendek, tetapi masa dia, walaupun usia pendek, tetapi boleh buat banyak kebajikan. Ha begitu. Itu tentang qada mubram, qada muallaq. Manusia ada manusia yang mendapat rezeki yang telah ditakdirkan, tapi iman didapati dengan usaha. Cuma kita boleh bercakap macam ni. Iman kita akan kita akan dapat dengan usaha. Al-imanu al yazidu wa yanqus. Nabi kata, wa idza tuliyat Allah Taala kata, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Bila dibaca ayat-ayat Allah, maka bertambahlah iman mereka. Maknanya, untuk menambahkan iman ni, kita kena ada usaha. Kita ada usaha. Kita ada usaha untuk nambahkan iman. Jadi, dunia, dunia, rezeki, kita akan dapat banyak mana kita ditakdir. Kalau oh, kita makan lah. Hmm, kita milik majazi, milik sementara tu banyak lah. Tapi lepas mati semua orang lain dah ambil belakang tu. Belum mati lagi. Eh? Nak bagi. Kita nak bagi harta kita. Seluruh harta kita nak waksiatkan seluruh harta kita supaya semua waris ni tak dapat dengan kita waksiat. Tak boleh. Agama kata satu per tiga je. Engkau boleh waksiat. Dua per tiga tu bukan engkau. Hak waris engkau. Kalau waksiat. Macam ada orang tu dia tak nak bagi kat waris dia. Sebab waris tu ada bahagian dan hisa. Dia waksiat. Dia tulis waksiat. Waksiat hanya boleh ditulis satu per tiga sahaja. Daripada harta dia. Dia tak boleh tulis semua waksiat tadi pada harta dia dia boleh tulis semua waksiat. So dia tak ada untuk waris ni, dia tak tinggal pun pada waris ni. Tak boleh. Waksiat tak boleh. Waksiat satu per tiga sahaja. maksud harta hak kita ada tu pun dua per tiga bukan kita. Untuk buat waksiat hanya boleh satu per tiga sahaja. Dalam agama. Tak boleh. Tak boleh lebih. Sahabat tu kata separuh tak boleh. Semua kena waksiat. Tak boleh. Dah, dah tetap lah. Dan untuk waris pula dia dah ada hisah. Dia tak boleh diwaksiatkan. Oh, waris dah ada hisah. Waksiat pula. Supaya tak suruh bagi kepada orang lain. Tak boleh. Allah Ta'ala dah tetap dah. Kehendak dia, perintah dia Allah dah tetap dah. So, kita kena ikut je. cuma, cuma pada orang harta banyak tu, dia kena buat lah. Dia kena ada lah. Yang maksudnya, ha, maksudnya, account. ha, maknanya kira harta dia senang. mati tu senang. Nak dibahagikan. Tidak, majlis amanah raya tu kan kena suruh kepada majlis amanah raya lah kena buat wasiat lah kena buat apa semua sekali dengan majlis amanah raya tidak ada harta tak boleh guna pula kesian pula pada waris tak boleh terima sebab bila mati harta beku panjang pula harta pula ke mana pula kita pergi hari jadi begitu satu nikmat besar jadi orang memahami bahawa dunia ni perlu diusahakan dan akhirat diserahkan pada takdir salah Kenyataan ini adalah salah Perlu dicakap bertentangan dengannya Akhirat perlu diusahakan Dunia kita serah pada takdir tak apa Cuma jangan kita minta Aku tak apa aku dunia Aku malah kerja Nak serah takdir tak apa boleh Nak serah takdir pun tak apa boleh Tapi syaratnya jangan minta Kalau minta salah Sebab Allah Ta'ala suruh kita berusaha Untuk mencari kehidupan kita Kita diam sudah saja. Orang bagi makan tak bagi sudah tapi kalau kita tak minta, tak nak kerja, tapi minta orang. Okay. Ha, itu tu tak boleh, meminta tak boleh. Allah Taala takla, Allah Taala tak suka kita meminta sedangkan kita mampu untuk berusaha. Kan? Ha, Terbahagi kepada dua. Jadi, satu nikmat besar Allah Ta'ala memak tidak memaklumkan takdir kepada insan. Satu nikmat Allah Ta'ala tak cerita pada kita takdir. Tidak. Tension dunia ni. Mari COVID-19 pun dunia tension. Tension dunia ni. Kalau Allah kata sebulan lagi kamu nak mati. CEO macam mana Dia sebulan lagi nak mati Dia tak keluar rumah dah Dia duduk di berzikir subhanallah, subhanallah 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 Eh aku nak mati sebulan lagi dah Aku ada masa sebulan lagi Sebelum ni tak buat apa Aku sebulan ni dah kena buat Dia pun subhanallah Orang pun ketuk pintu Tung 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 GM dia mari semua apa dia semua mari ketuk pintu tum. Bos buka pintu bos. Eh aku sebulan lagi nak mati ni. Aku tak nak kira dah. Bos memanglah bos sebulan lagi nak mati. Kami ni lambat lagi nak mati. Tu siapa nak sign check? <laughs> Siapa nak sign chat Siapa nak bagi, nak bagi gaji pada pekerja ni? Kalau bos tak sign chat mm, tak boleh gaji lah orang lain. Eh, aku tak nak. No, aku nak berzikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jadi, dunia ni jadi kelang kabut. Kalau Allah bagi tahu dia nak mati bila. Ha, kalau dia nak tahu bila, nak mati bila, dunia ni akan jadi kelang kabut. Kelang kabut dunia ni. Jadi, Allah tak bagi tahu bila dia nak mati. Atas mana pun dia nak mati. Nak mati pun dia tak tahu oh, begitu nak mati pun dia tak tahu sebab itu satu nikmat Allah. Adalah suatu nikmat yang besar Allah tidak memaklumkan takdir kepada insan jika tidak manusia akan tension dan tertekan. Takdir terbahagi kepada dua, mubran dan muallaq. Mubran tidak boleh berubah, muallaq ialah takdir yang boleh berubah. Batas kemampuan manusia tidak boleh memahami takdir. Kita tak boleh faham takdir. Kita beriman sahaja pada takdir. Perkataan Fa'ajibna dalam hadis itu dimahzufkan Maksudnya disembunyikan di situ di, di, Ditenggelamkan untuk kali kedua Pada adat insan Bila sebut kali pertama, kali kedua dia tak sebut dah Dia orang faham dah Dia orang faham ayah saya, almarhum ayah saya Dia sebut sekali aja benda betul Kali kedua kita tanya dia tak sebut dah Kau faham sendiri jadi kita kena belajar kali pertama kita diberi perintah dan diberi hukum oleh ayahanda yang mulia kita kena faham selalulah sebab kali kedua dia tak bagi tahu dah. Dia ajar anak dia. Masya-Allah sebab tu cerdik pula kau. Kali pertama dapat order hukum pertama kena faham. Kalau tak faham, hmm sakitlah kau lepas ni. Aku dah bagi tahu kan tadi sekali tak faham juga kan. Oh, tapi sekarang anak marah ayah sekarang. Dulu ayah masya-Allah bagi hukum sekali ya lah pada kita. Dan kita kena faham betul-betul apa perintah ayah kita. Oh ayah kita la latih dia kita macam tu Adik-adik kita dia latih macam tu Faham sekali je Kali kedua tanya Dia tak jawab betul lah Kau faham sendiri Dia jawab dengan simbolik Dan dia tak jawab betul dah Dia sindir je ah, oh, begitu <coughs> Dia sindir sahaja Ada bak faraid ada Di dalam cilik ketujuh nanti bak faraid tapi dia tak panjang sangat Saya tak uraikan dengan detail Bak Farai ini dia kena baca detail Sebab Bak Farai ini dia kena satu hukum Jadi ada Bak Farai Jilid tujuh nanti Jadi, Sekarang jilid tujuh pun dah nak siap dah dalam typing Jilid enam dah siap dah Jilid tujuh dah Habis sikit lagi dalam typing Khair Allahu Akbar Jadi itu perkataan ajib nah, Hadis ini kita panggil dia Ummul Ummul Jawami ha, Habis Allah Alam tentang takdir Sedikit sebanyak bagi insan, ada tiga zaman. Lepas, sedang dan akan. Bagi Allah, bermula Allah cipta dunia sampai hari kiamat. Semuanya di dalam pengetahuannya. Dan tidak tersembunyi sedikit. Dan itulah namanya takdir. Okey. Akhbirni <tik> anil ihsan. 152. Akhbirni anil ihsan. Ya ya Rasulullah, ceritalah aku kepada ihsan. Okey, kita tengok perkataan ihsan dari segi lorowi bahasa yaitu ahsana yuhsinu ihsanan ahsana yuhsinu ihsan perkataan ihsan dari segi bahasa ialah melakukan sesuatu pekerjaan dengan cara terbaik maksud ihsan ni kita buat benda dengan cara terbaik ha. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda wa ahsin ila man asa'a ilaik Wa ahsin Berbuat baiklah kamu kepada orang yang buat tak baik dengan kamu Orang buat jahat dengan kamu, kamu buat baik Silman qata hubungkan silaturrahim pada orang yang telah putus silaturrahim dengan kamu Wa'fu amman zalamak Maafkanlah orang buat zalim pada kamu Wa'fu Wa ahsin Wa ahsin Buatlah baik dengan orang yang buat jahat dengan kamu Wa ahsin Buatlah baik Itu buat, buat, buat baik dengan orang tak apa Biar orang tu tak buat baik pun dengan kita tak apa. Orang tu dia kata dia kata macam ni dia. Kata. Sebab apa kita kena buat baik? Sebab Allah Taala kata allazi khalaqal maut wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allazi khalaqal, ha allazi khalaqal maut. Allah mencipta kematian dan kehidupan sebab apa Allah cipta? Liyabluwakum sebab Allah nak uji kita. Ayyukum di kalangan kita ahsanu amala. Siapa buat benda terbaik? Kenapa kita kena buat baik? Kita kenapa kita tak balas orang buat jahat? Kita kena buat baik kenapa? Allah tak kata in ahsantum ahsantum li anfusikum. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Kenapa kamu kena buat baik? Sebab Sebab apa kamu kena buat baik? Sebab kita buat baik untuk diri kita bukan untuk orang lain. Saya belajar daripada orang rumah saya. Belajar daripada isteri saya ustazah bila dia ada satu orang, dia rasa tak senang hati dengan satu orang tu. Dia akan bagi hadiah. Saya kata, Umi saya panggil dia. Saya panggil, Umi, kenapa Umi tak suka dengan dia? Umi bagi hadiah juga kat dia. Dia kata, Bang, saya terlupa ayat Quran tu. Apa dia kata? Lepas tu kami duduk tengah naik drive kereta Ada masa tu ikim dia Ada ada ustaz tu sedang ceramah Dia pun baca ayat ni In ahsantum ahsantum li anfusikum Jika kamu buat baik Maka buat baik tadi untuk diri kamu Jadi tak apa bang Orang buat apa macam mana pun kat kita Kurang-kurangnya kita tak kaya buat apa Kita doa pada dia Dan kalau kita boleh sampaikan hadiah pada dia Saya bagi hadiah Sebab tu dia kasi, tak suka saya dia bagi hadiah. Ni saya puji orang rumah saya tak apa lah orang lain tak puji pun saya yang puji. Masya-Allah. Dia bagi, tak apa. Kita bagi hadiah tak apa, tak apa. Kita bagi tenaga kita pun tak apa. Bang. Orang lain tak buat baik, baik kita tak apa. Kita buat baik untuk kita ni. Sebab apa kita kena buat baik, bang? Sebab Allah. Allah suruh kita buat baik. Dan kenapa kita buat baik? Sebab kita buat baik untuk diri kita walaupun orang tak buat baik dengan kita, bang bagus. hati saya terima. Kadang-kadang saya nak marah juga orang begini-begini. Tapi bila orang, bila isteri kaya, saya cakap macam tu, ustazah cakap macam tu, saya kata betul. Masya Allah, banyak saya belajar dengan dia. Ha, kita buat baik untuk apa? Kenapa kita buat baik? Kenapa kita buat ihsan? Sebab untuk diri kita bukan untuk orang lain. In ahsantum ahsantum di anfa sungguh sebab Allah suruh kita buat baik. Jadi makna ihsan ialah melakukan sesuatu kebaikan, melakukan satu perbuatan. Ha, semua kita nak buat. Kita nak baik, kita nak buat benda baik. Dan semua Allah Taala suruh kita buat baik dan kita buat dengan terbaik. Fasallah Tengok muka surat 53 Fasallah Fa'ah sanah solat tau Solatlah kamu Maka ihsankan solatmu Maka baikkan solatmu Daripada takbirnya Daripada wuduknya Daripada perkara-perkara yang wajibatnya kita kena jaga Perkara faraidnya kita kena jaga Perkara sunatnya kita jaga Mustahabatnya kita kena jaga Adabnya kita kena jaga Itu maksud dia ihsan Buat baik Fatawadda' minha Berwuduklah kamu Maka berbuat baiklah Maka ihsankanlah wudukmu Ihsan ni bukan saja buat baik Wuduk kena ada ihsan Sembahyang kena ada Makan pun nak masuk tu kena ada ihsan Tabaka Fa'ahsana tabakahu Tabaka Masuklah kamu Fa'ahsana tabakahu Maka ihsanlah kamu dalam masuk Sebab apa? Masukkan chef Dia sedap daripada masakan chef tu kita tengok dia lontar itu je pak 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 lontar siap lambung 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 siap sedap pula tu kita buat sebiji-sebiji tak sedap sebab kita tak tahu cara walaupun dia buat macam tu sebab dia dah nak masak nak sedap kena makan hak chef sebab tu dia kena ada ihsan jadi semua benda Allah mahu kita ada ihsan kita buat baik ha cuma macam mana nak jadikan perasaan ihsan tadi? Ha, bila Jibril alaihissalam tanya, "Mal ihsan? Akhbirni anil ihsan kepada Nabi." Ya Rasulullah, apakah itu ihsan? Jadi Nabi tahu dah makna ihsan. Orang Arab tak payah berterang dah makna Arab. Tu Arab dia tahu dah ihsan ni buat satu benda dengan baik. Macam mana nak jadi benda tu baik khususnya dalam ibadat kepada Allah, dalam menyembah Allah kita nak jadi ihsan. Nabi pun jawab Untuk melakukan sesuatu perbuatan itu dengan baik Ibadat khususnya dengan baik Contoh dia ibadat lah Tapi semua ibadat, muamalat, ma masyarakat, ma akhlak, kiyat Semua kita kena ada esah Macam mana nak jadi terbaik Macam mana nak jadi terbaik Nabi pun jawab In ta'budallah ka'annaka tara Fa'in lam takum tara Fa'innahu yara beribadatlah kamu kepada Allah seolah-olah kamu melihatnya. Jika kamu rasa kamu tidak dapat melihatnya, sekurang-kurang kamu rasa bahawa kamu sedang dilihat olehnya. Jadi, sesuatu perbuatan itu akan jadi baik bila kita ada ihsan. Ihsan itu buat satu benda yang baik. So, maksud eh satu buat satu, satu benda baik macam mana nak capai benda baik tadi nabi kata Ta Allah. So contohnya beribadat kepada Allah seolah-olah kamu melihat dia kita kita boleh lihat dia sekurang-kurangnya kamu tak boleh lihat dia kamu tahu orang tu sedang lihat kamu kita kena lihat jadi kenapa bila kita suruh anak murid kita buat baik bila kita suruh anak murid kita buat kerja bila kita suruh uh, siapa buat kerja kita duduk depan tu kita tengok dia. Kita tengok dia. Dia pun nampak kita. Dia pun nampak kita dan kita nampak dia. Macam mana budak tadi? Buat kerja boleh tak? Baik tak? Bagus buat kerja tak? Oh, tak ada apa pun. Buat kerja dia bagus. Ini dia panggil muraqabah. Orang yang membuat kerja dan orang yang memberi kerja nampak satu sama lain. Maka kerja tu jadi baik. Itu makna dia. Mu, itu makna dia. Musyahadah. Itu makna dia. Musyahadah. Satu lagi. Wa'il. Intak muda Allah kat anak fa tatara. Fa'il takun. Jika kamu tak boleh dalam bentuk musyahadah. Kurang-kurangnya. Kamu kena rasa bahawa. Kamu tak nampak dia. Kamu tak boleh nampak dia. Memang Allah ni kita tak boleh nampak dia. Kita tak nampak dia. Tapi, macam mana? Sekurang-kurangnya, kamu kena rasa kamu sedang dilihat olehnya. Dia lihat kamu. Ada CCTV yang lihat perbuatan kita. Kita pergi ke bank. Kita pergi ke pasar raya. Kenapa kita tak buat benda tak betul? Sebab ada CCTV yang merekodkannya. Eh, tak boleh. Oh, bila bila satu ustaz tu sakit dan ustaz tu tak masuk kelas, selalu mudik pesan. Kelas tu jangan biarkan kosong bagi kerja sibukkan dia kurang-kurangnya kelas tu jangan kosong sebab apa ada kelas bagus budak-budak tapi kalau guru tak ada dalam kelas oh, raya hindu lah budak-budak istilah dia raya hindu dia bising lah bising lah budak-budak jadi dia kena bagi kerja jadi kita kena nampak orang Allah tu sentiasa melihat kita kenapa kerja dia ada mandul orang yang Mandor tu kan ada mandor orang yang kawat sekarang dia tak panggil mandor dia panggil supervisor supervisor kenapa setiap pekerjaan mesti ada supervisor sebab dengan ada supervisor kerja dapat berjalan betul sebab manusia tidak ada lagi ihsan kadang untuk supervisor tu pun tak buat kerja betul kena ada super supervisor lagi ke atas dia supaya supervisor tu pun buat kerja betul jadi Nabi telah timbulkan dalam hati sahabat perasaan ihsan ni. Hadrat Abdullah bin Mas'ud, Abdullah Abdullah bin Abbas, Abdullah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu dia pergi bersafar dan dia melalui satu padang pasir dalam hutan. Ha, kita dia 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 pergi dalam hutan. Maka dia pun singgah berhenti. Dia pun dahaga, dia pun mintalah minum susu untuk pengembala kambing Dia jumpa satu pengembala kambing Duduk sedang mengembala kambing Dia kata wahai si pengembala Boleh tak saya minum susu kambing ni Maka si pengembala tu beritahu Tuan Tuan boleh bagi Tuan boleh minum sebanyak mana susu kambing yang Tuan nak Bahawa sebab pemilik kambing ni telah memberitahu Siapa sahaja musafir yang datang Yang ingin memerah susu kambing Minumlah sebanyak-banyaknya Bagilah dia Nana buat-buat bekal sikit pun Bawa lah Ah ha, begitu. ah ha, begitu maksudnya bagilah. Maksud nak nak perah banyak nak minum lepas tu nak bawa bekas sikit tu. Kambing dia banyak beribu-ribu perahlah minumlah banyak mana nak ambil pun tak ada tak luak pun. Orang dulu dia baik. Ha, macam susu kambing tu. Sekarang jual susu kambing belah-belah ringgit tu. <laughs> dia orang beratus-ratus ribu kambing. Maka dia nak uji. Sadina Abdullah bin Abbas dan Abdullah bin Mas'ud tadi nak uji sahabat tadi. Pergembala kambing. Boleh tak saya semelih kambing ni? Saya nak makan dia Oh dia kata minta maaf Sembelih tak boleh Sebab tuan tuan punya pemilik ni kata tak boleh sembelih Cuma boleh minum susu je Alah susah apa dia tak nampak aku Aku sembelih je kambing ni Duit aku bagi kat engkau Kau simpan bubur dalam poket Duit kat engkau Sembelih kambing ni aku sembelih Bukan nak free pun aku bayar Kau tahu boleh dalam poket Tak boleh Tuan saya tak bagi buat macam tu Alah bila tuan kau tanya Mana kambing aku sekor tu tak tanya pun sebab beribu-ribu ekor kambing tak sempat nak tanya pun tahu macam mana kambing tu seko-seko dia kena bilang dalam beribu-ribu ekor tak larat dia dia tak tanya pun tapi jika dia tanya kamu jawablah kepada tuan kamu serigala telah memakan kambing tersebut dia bagi shoot Ini Di, dia nak uji Ini dia nak uji hamba tadi apa kata hamba tadi fa'ainallah Faainallah, Faainallah. Pada masa itu bila, bila saya menjawab di depan Tuhan saya, Bahawa kambing dimakan serigala. Faainallah. Pada masa itu saya nak letak Allah kat mana? Saya nak letak Allah kat mana? Ha, saya nak letak Allah pak eh, pekerjaan dunia dia bukan jadi dunia kita bekerja tu pun kita kena ada esan kita tak boleh kita tak boleh curi masa kita tak boleh curi tulang ha, curi tulang istilah Melayu ni curi tulang kerja curi tulang tak boleh ha, dia, dia tak ada esan Lalu, dia tu curi tulang curi masa ha, sepatutnya buat kerja dia pergi bual apa semua curi tulang Dan dalam pekerjaan begitu bukan jadi dunia pekerjaan tu untuk kita cari rezeki itu pekerjaan tu ha, pekerjaan kita untuk cari rezeki halal untuk buat ibadat yang baik. Pekerjaan-pekerjaan dia Bukan dunia akhirat tak tak adalah supaya kita dapat rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban Jadi itu ihsan. Oh fa'inallahu Fa dia kata pada masa tu saya nak letak Allah kat mana? Saya nak letak Allah kat mana? Ha saya nak letak Allah kat mana? Jadi macam mana? Uh, maknanya, orang yang berada di dalam hutan pun Orang yang berada di dalam hutan pun Orang yang ada dalam hutan pun Dia dapat menghadirkan dalam dirinya Bahawa Allah itu sentiasa melihatnya Itulah aksan Jadi tengok, setiap pekerjaan dan amal perlu ada ihsan untuk pekerjaan itu. Mana kena ada kebaikan. Perlu kita buat baik, kita buat dengan baik. Mengikut hadis berdasarkan tafsir ini, maknanya mengikut di segi bahasa, di segi lorawi dan pertanyaan hadis ini akhbirni anil ihsan maksudnya khabarkanlah kepadaku apakah itu ihsan maksudnya ialah khabarkanlah kepadaku bagaimana cara untuk melakukan sesuatu dengan cara yang terbaik macam mana nak buat amal tu jadi baik maka nabi kata antabdalloh kaannaka tara fa in lam takum tara fa innahu yaraka untuk menjadi ibadat itu terbaik ada dua perkara yang mesti wujud. Sebab tu saya buat kulasa. Saya tulis pendek tapi saya dah terangkan jadi baca ni mudah faham. Satu, musyahadah. Musyahadah melakukan sesuatu pekerjaan dengan keadaan dia nampak orang yang menyuruh. Maknanya koli nampak bos dan orang yang menyuruh bos nampak koli. Mana dia panggil musyahadah daripada bab mufa'alah yang memberi makna saling melihat satu sama lain musyahadah musyahadah ni nampak ataupun muka syafah muka syafah ni kasyaf kasyaf boleh orang kasyaf boleh nampak boleh nampak muka syafah ataupun musyahadah dua-dua boleh satu Murakabah kuk wa illam wa illam wa in takum tara uh, uh, fa takum tara ta ta jika kamu tak boleh rasa macam tu kurang-kurang kamu kena ada second yang second tu apa second kita tidak nampak orang menyuruh kita ni tak nampak Allah tak nampak bos kita tetapi kita menyedari bahawa orang menyuruh itu nampak orang yang disuruh kita tahu bahawa kita di CCTV kan. Mana CCTV kita? Di dalam hati. Perkara yang baik apabila kedua-duanya. Perkara yang baik itu ialah apabila kedua-dua perkara itu musyahadah dan murakabah. Hak terbaiknya dalam perbuatan kita ada musyahadah, ada murakabah ada musyahadah ada murakabah. wujudnya semua perbuatan kedua-dua ini bila terhasil bila boleh kita rasa feeling macam ni apabila ada mujahadatun nafs bila kita menentang hawa nafsu fa inann nafs anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa bila kita boleh masuk syurga bila kita tekan nafsu fa inna fa, wa Inna nafs anil hawa wa Inna nafs wa Inna nafs anil hawa innal jannata hiyal ma'wa bila kita tekan nafsu kita sebab nafsu ni dia membawa kita kepada yang tak baik meninggalkan dan satu lagi kita tekan nafsu dia kita kita lawan nafsu kita dan selepas tu yang kita kena jaga ialah meninggalkan semua perkara haram ini syarat utama untuk jadi ihsan jangan ada dalam dalam ibadat kita Jangan ada dalam muasyarat kita Jangan ada dengan muasyarah kita Jangan ada dalam akhlak dan imaniat kita Benda-benda haram Hasil daripada mujahadah Ini akan mencahayakan hati bau kita hati kita akan bercahaya Sehingga tersingkap Segala rahsia ilahi Tersingkapnya segala rahsia ilahi Nampak abidah? dah Muka syafah dah nampak dah. Imam Abu Hanifah Nampak nampak daripada air yang gugur itu dosa-dosa air wuduk titisan air wuduk itu gugurnya dosa-dosa ah -dosa. ha, gugurnya dosa-dosa dia nampak benda tu ha nabi menyebut ka'annaka tara ka'annaka tara dengan menggunakan perkataan tashbih perumpamaan kerana sememangnya dunia ini Kita tidak boleh melihat Allah Tapi kita tak bolehlah lihat Allah Kalau nampak Allah depan tak boleh Kurang-kurang kita kena ada bahawa Allah itu sentiasa melihat kita ha, Kita tidak dapat melihat Allah Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walamma jaa Musa li miqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arina un anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa tarani Allah Taala kata kita kat dunia ni kita tak boleh lihat Allah Taala kita akan dapat lihat Allah Subhanahu Wa Taala di dalam syurga nanti syurga kita kita boleh lihat Allah Taala kita boleh nampak Allah Subhanahu Wa Taala kita boleh lihat Allah Taala dan ketika Musa datang pada waktu yang kami tentukan itu dan Tuhannya telah berkata dengannya kepada maka Nabi Musa dan merayu dengan berkata wahai Tuhanku per Perlihatkanlah kepadaku zatmu Ha, perlihatkanlah zatmu yang maha suci supaya aku dapat melihatmu. Allah, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, engkau tidak sekali-kali sanggup melihatku, tetapi pandanglah ke gunung itu, maka kalau ia tetap berada di tempatnya, nescaya engkau akan melihat. Ah begitu ah begitu Kita tak boleh lihat Allah SWT Kecuali Nabi SAW sahaja Yang boleh melihat Allah di dunia ini Di malam Mi'raj Itu pun ada perselisihan di kalangan sahabat Ada mengatakan Nabi tidak melihat Allah Dan ada mengatakan Nabi melihat Allah Tafsir Ibn Abbas Inni arahu Inni arahu Anni in uh, inni arahu nurani huwa nuraniyun huwa bila ditanya tentang zat Allah kepada nabi nabi kata huwa nuraniyun dia ada dua huwa nuraniyun huwa nurani huwa huwa anni huwa nuraniyun Huwa nurun anni arahu ah ha, dia ada dua huwa Nuraniyun huwa anni huwa nuraniyun arahu Hua nuraniyun arahu ataupun huwa anni anni arahu anni nurun anni nurun nuraniyun nuraniyun arahu ataupun nurun anni arahu dua dua perbezaan di segi ibarat di situ huwa nuraniyun huwa nurun nuraniyun arahu nuraniyun arahu huwa huwa nurun anni arahu atas ibarat tu berselisih pendapatnya nanti itu dia ada satu bab tu yang mengatakan bolehkah nabi melihat zat Allah di malam mi'raj ataupun boleh tak nabi melihat Allah ada tak nabi boleh melihat Allah di malam mi'raj tapi kita banyakkan jemhur mengatakan Nabi melihat Allah Nabi melihat Allah Nabi melihat Allah dengan nur yang khusus Huwa nura huwa nurun anni arahu ha, Itu maksudnya nur yang khusus Maksudnya Allah boleh Nabi boleh melihat Huwa nuraniyun arahu Eh macam mana nak lihat Allah dia nur ha, Itu jawapannya sebab tu Aisyah berpendapat Nabi tak lihat Allah dalam bab ni tapi Abdullah bin Mas'ud dalam tafsirnya mengatakan Nabi melihat Allah itu di sekalangan sahabat pun ada perbahasan di situ. Itu kita bahas mula panjang tu cerita. Nanti kita mau kita, kita main santai-santai dulu. Kita mau yuk payuk-payuk. Pening pala pula tuan-tuan. Mulia. Uh, tapi insya Allah kita akan bahaskan satu persatu. Sebab saya nak masukkan tuan sikit-sikit dalam perbahasan ni. Sikit-sikit. Ha, saya bawa bawa sikit-sikit. Jadi kalau saya terus bahas pening kepala tuan-tuan. Yang first time dengar pula Allah Ustaz tu cakap apa dah tahu. So saya akan masuk sikit-sikit. Jadi tuan-tuan datang. Kalau tuan-tuan bagi istiqamah ni sebulan ni saya. Ha, kalau boleh lah. Ha, kalau siapa nak mengikutinya. Yang orang-orang baru lah Ustaz. Ustaz tu tak apalah. Dia, dia dah pandai lah. Jadi, ha, jadi kalau tuan-tuan nak ni. Tuan-tuan menghadiri dia ni. Benda-benda ni. Tapi dalam-dalam ni tuan-tuan bagi komen saya tak boleh jawab lah sebab saya nak terang banyak lagi benda-benda lain. Kadang-kadang tonton tuan-tuan tanya benda-benda yang tak sepatutnya saya jawab. Saya tak boleh jawab lah. Aa, begitu. Jadi banyak benda insyaAllah kita akan bahaskan. Jadi sebulan ni. Ha, jadi sebulan ni. Ha, jadi sebulan ni. InsyaAllah kita dah baru 8 hari. Hari ni hari ke-8. 1 jam 20 minit satu hari. Bermakna kalau 8 hari kita dah 10 jam 40 minit dah kita mengaji ni. Tengok hadis pertama, hadis kedua pun tak habis lagi Sebab tu dalam kitab Mishkatul Masawih ni Saya mengajar pada murid saya 600 jam setahun 600 jam baru habis 6,000 hadis 600 jam Saya diberi 2 jam sehari Seminggu 6, seminggu 6 hari Jadi 12 jam 12 jam Seminggu dan sebulan 48 jam dan pengajian Setahun ialah 10 bulan Bermakna 480 jam Sahaja saya kena saya diberi masuk untuk mengajar Mishkatul Masabih ni dan saya perlu tambah 120 jam lagi dengan kelas tambahan kepada ah uh, kenapa ustaz tertian tadi sebab saya nak saya nak itu tu huwa nuraniyun wa huwa, huwa nuraniyun arahu atau huwa nurun anni arahu so saya nak baca ibarat tu saya nak ingatkan ibarat tu ha saya nak ingatkan balik tadi ibarat tadi saya nak ingatkan tentang perbahasan bolehkah nabi melihat Allah ataupun tidak. Khair, jadi saya kena tambah 120 jam lagi dan saya buat kelas kepada pelajar-pelajar saya tak pukul 5 uh, pukul 4.45 saya dah kelas dah sebelum subuh sampai pukul 6 setiap hari saya buat tambahan. InsyaAllah tuan-tuan boleh mengikuti InsyaAllah nanti InsyaAllah Dan kita selepas hari raya nanti Kita akan buat daurah insyaAllah Secara seimbang selalu Banyak kitab-kitab Sekurangnya ada perbahasan Tapi sebulan ni Tuan-tuan faham cara macam mana Saya nak fahamkan banyak istilah-istilah Perkataan-perkataan baru yang saya gunakan Benda-benda yang baru Sebab itu tuan-tuan perlu ada kitab di hadapan tuan-tuan Jadi apa yang saya cerita sebab saya tak baca sebijik-sebijik daripada kitab tu Kadang-kadang saya terang dulu baru saya baca Tuan-tuan boleh faham Kadang-kadang saya baca baru saya terang So cara pe, cara pen, cara yang saya buat ni berbeza sedikit Bukan kita baca baru kita terang tak Ada tempat yang mana Ada tempat yang mana Saya terang dulu baru saya baca Ada tempat yang mana Baca dulu baru terang ha, Dia, dia ada situation situasi dan sebagainya lah Jadi insyaAllah kita akan buat daurah nanti ha, Lepas puasa nanti Satu-satu saya akan elan lah jadi untuk kita sambungkan lah Mungkin kita buat malam dah lepas hari raya nanti Walaupun dah lepas PKK dan saya telah bagi tahu InsyaAllah saya akan buat Dan saya akan buat untuk itu senang tuan-tuan Mudahlah untuk tuan-tuan sambung lagi pengajian kita ha, Walaupun yang tak dapat jumpa dengan saya Kadang-kadang saya pergi masjid-masjid seluruh, seluruh, seluruh Malaysia Tapi ada yang mana tak dapat jumpa Mungkin kaum ibu hmm. Mungkin tuan-tuan yang duduk jauh InsyaAllah dengan cara ni juga Saya akan Membuat pengajian ini insyaAllah. Kita akan bertambah lagi. Ada tempat yang tak boleh pergi. Semua, semua tempat tak boleh pergi. Sebab setiap bulan saya punya kuliah. 60 kuliah. Sebulan saya ada 60 kuliah. Tak termasuk 5 period satu hari. Yang saya mengajar di madrasah. Dan tak termasuk. Uh, mingguan yang saya pergi ke seluruh Malaysia. Banyak program saya. terlalu banyak ketat. Padat. Ha, tapi insyaAllah. Lah saya akan cuba cari. Untuk bagi masa tempat tuan-tuan saya bercakap seorang tuan-tuan berada di alam maya insyaallah semoga Allah SWT bagi taufik pada kita jadi kita tak habis lagi tentang ihsan kita sambung sedikit lagi esok insyaallah wallahu alam aku lu qouli hadza subhanallah alazim li wali walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat Wali lil mu'minina wal mu'minat Ala ahya'i minhum amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya zal matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin اللهم إنك عفو كريم تحب عفاف عفو الغنى اللهم اغفر لنا ذنوبنا Wawasiah lana khalaqana wa tayyib lana kasbana wa kanni'ana bima razaqtana wa la tuzhib talabana ila syai'in sharrafta anna ya Allah ya Tuhan kami ampunilah dosa-dosa kami dosa kedua ibu bapa kami mertua kami abang kami kakak kami adik kami jiran tetangga kami sahabat adik kami warga-warga kami datuk nenek kami asatizah kami guru-guru kami talamizah kami murid-murid kami ya Allah anak isteri kami ya Allah dan seluruh umat muslimah sekalian ya Allah Pandalah kami pandalah kami dengan pandang rahmat-Mu kami dengan kasih sayang-Mu ya Allah pandalah kami dengan kasih sayang-Mu ya Allah kami hamba-Mu yang penuh dengan dosa ya Allah kami hamba-Mu yang kerdil. Ya Allah, kami hamba-Mu yang kerdil dengan taufik dan bantuan-Mu sahaja ya Allah. Kami memohon taufik dan bantuan ya Allah. Ya Allah, kami memohon ke jalan yang lurus ya Allah. Ya Allah, supaya tersilap daripada kesilapan ya Allah. Supaya memudahkan segala pekerjaan kami ya Allah. Dan ya Allah, memberi manfaat apa yang kami lakukan untuk diri kami dan seluruh umat ini ya Allah. Tolonglah kami ya Allah, bantulah kami pada yang berhajat Ya Allah selesaikanlah hajat-hajat mereka Ya Allah pada saudara-saudara kami yang berhajat Pada saudara-saudara kami yang memohon Yang telah menghantar Menghantar untuk memohon Supaya didoakan kepadanya Ya Allah Maka tunaikanlah segala hajat dan keperluannya Ya Allah Yang harus yang jawas yang kau kedaki Ya Allah Ya Allah pada yang merintih Ya Allah pada yang sakit sembuhkanlah Ya Allah Pada yang sakit sembuhkanlah Ya Allah Pada yang terpesong pulangkanlah ke jalan yang benar Ya Allah Pada yang sesak Ya Allah Ketemuilah jalan hidayat dan petunjuk Ya Allah Ya Allah Ya Allah Jadikanlah anak-anak kami Anak-anak yang soleh Ya Allah Jadikanlah anak kami Anak-anak yang soleh Ya Allah Ya Allah Pada mereka yang bermasalah tentang anak-anak Ya Allah Bantulah Ya Allah Pada mereka yang mengadu hal Merintih tentang masalah akhlak anak-anak Ya Allah Tolonglah Ya Allah Engkau sahaja Ya Allah Kami hanya dapat menyediakan perkara yang zahir untuk anak kami kami hanya dapat mengurus dalam mentarbiah Ya Allah yang menterbiahnya kau Ya Allah yang kau menterbiahlah Anak-anak kami, Ya Allah Kau terbiahlah anak-anak kami, Ya Allah Kau terbiahlah hati dan jiwa kami Dan perasaan kami, Ya Allah Tolonglah kami, Ya Allah Bantulah kami, Ya Allah Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah Hindarkanlah penyakit COVID-19 ini daripada seluruh dunia, Ya Allah. Dan Ya Allah, setepas habisnya COVID ini, Ya Allah, kemudahkanlah segala urusan kami. Dari segi ekonominya, dari segi apanya, Ya Allah. Kemudahkanlah segala urusan, Ya Allah. Selepas apa, Ya Allah. Keberilah kami ketahanan, kekuatan dan kebolehan untuk menghadapimu, Ya Allah. Dan kau yakinkanlah diri kami kepada zatmu yang menentukan segala-galanya. Ya Allah, kehampirkanlah kami padamu, Ya Allah. يا الله تقبلنا يا الله، كبطلنا يا الله. ربنا آتنا من لدنك رحمة واهج لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومن